Fishing bridge. Ni ada ikan besar-besar. Tunnel nama dia. Subway kedua tertua di dunia. Walaupun dah bertahun-tahun ni mereka jaga elok tu. Keluar-keluar nampak benda ni pula. Ni loceng dia, geng. Iftar hari ni ada baik padu punya. Iftar tradition, piknik iftar depan Masjid Biru. Inilah tempat kita nak set up. Nampak macam orang duk tengah buat syuting. Banyak gila makanan kita. Sedap pula cicah roti ni. Orang main jual teh pula. Boboh lagi. Hari ni hari last kita dekat Istanbul. Tak sah lah kalau kita keluar Istanbul tanpa kena dia punya Turkish bath. Buyuk hamam dekat Kasim Pasar. Aduh, bila mereka pergi weh. Lebih kurang dalam 10 minit duduk dalam sauna. Lelaki untuk lelaki, perempuan untuk perempuan. Maklum kita yang buat hamam kat kita tadi. Makanan nasi campur lah. Padu lah. Kita bungkus siap-siap. Harga dia memang murah gila. Istanbul card. Yang nak beli kita bagi free je kat dia. Ada orang lain bagi kat saya. So sekarang saya bagi kat kakak. Flight kita 9.25. Hari ni kita buka pos airport je, geng. Sekejap. Selesai sudah kembara Ramadan kita dekat Istanbul. Geng, salam Ramadan. Ramadan ketiga hari ni. Okey, hari ketiga ni kita relax-relax dekat hostel noh. Kita buat upload video, upload untuk editor kita edit. Lepas tu kita pun kena buat QC sikit untuk dekat editing tu. Lepas tu laundry. Benda-benda macam tu lah. By the way, aku malam tadi main upload video sampai sekarang tak habis-habis lagi, geng. Duk tunjuk 2 jam, 3 jam. Yalah, wifi hostel ni tak strong kan. Tak apa, kita buat je. Geng, dah settle uploading, dah settle editing, nak pergi buat laundry. Tapi check kat hostel aku, laundry dia mahal lah, 10 euro dia charge. Lain lah kalau kita ada satu bag besar ke apa kan. Ni berapa helai je tinggal. Tak apa, pakaian kita ada lagi. Jadi aku rasa tak payah buat laundry lagi lah. Aku check. Okey, aku jumpa lagi benda unik nak share dengan hampa. Tapi sebelum tu, kita akan cross this bridge ni, Galata Bridge. Galata Bridge ni bukan setakat bridge nak pergi ke seberang sana tau. Tapi dia juga satu fishing bridge. Nampak tu? Penuh dengan fisherman. Nampak ikan-ikan yang sudah ditangkap. Daripada sini kita tak tahu berapa orang yang tangkap ikan ni untuk jual, berapa orang yang tangkap untuk makanan sendiri. Dekat sikit. Seorang nampak fresh catch. Tu je ada masuk. Direct, geng. Kata tengah-tengah ni kita tahu satu pancingan pun dapat juga ikan rasanya. Sebab setiap orang aku tengok penuh je Tupperware depa. Ni ada ikan besar-besar. Geng, bila aku main lalu kat sini, baru aku perasan hari tu masa kami nak pergi Galata Tower dengan kru AirAsia tu, aku dah sampai dah dekat sini. Tapi benda ni kami tak perasan. So aku rasa banyak juga traveller macam aku yang tak perasan benda ni ada kat sini. Okey, kita sekarang berdiri dekat inilah tempat dia, tunnel nama dia. Subway kedua tertua di dunia selepas London lah. Nampak tengok dia ada sejarah sikit. Dibina pada tahun 1875. Okey, dah tengah tunggu kita. Oh, tiket sama aja, 42 Turkish lira. Okey ni, masuklah. Benda ni actually Turkish diplomat dulu mereka nak naik untuk panjat bukit. Hari ni kita akan naik jugalah benda ni. Walaupun aku sempat masuk tadi, tapi kita hayati dulu stesen dia. Kita tengok, wah, dekor dia cantik gila, geng. Walaupun dah bertahun-tahun ni mereka jaga elok tu. Oh, kat sini macam replika. Tapi paling highlight tu mosaic tu, Turkish punya style. Next train dalam 4 minit 26 saat. Boleh lah tunggu. Mai dah yang seterusnya. Bolehlah naik kat sini. Tengok crowd macam ni, tempat duduk confirm tak dapat dah. Apa kita berdiri je. Dah sampai dah, geng. Dia macam 4-5 minit je. Jalan macam jalan nak mai daki bukit. Mereka kata dulu diplomat dekat sini, mereka malah nak daki bukit ni, mereka pakai sistem ni. Masa tu lah mereka bina benda ni kan. Kat sini pun nampak dia tulis 155 years. Rasa mereka tak update lagi chart ni. Keluar-keluar nampak benda ni pula. Kena try juga ni. Adakah ni stesen dia? Terus naik lah. Saya tiket banyak.
Nampaknya tak boleh naik kat situ, geng. Dia ada stop dia kat depan ni. Jom lah, jalan dulu. Last. Do you do like ding? Which one? Second you can. Oh, can. Yeah. Oh, ni loceng dia, geng. Aduh, thank you. Geng, naik tram tu kita akan turun dekat Taksim Square. Taksim Square ni dia pun macam satu tourist destination juga. Sekarang ni siang-siang ni dia nampak kosong lah. Tapi kalau malam, kalau umpamai penuh dengan performance dan apa benda lah. Dari sini aku rasa kita akan ambil transport yang terdekat untuk balik ke hostel dulu. Sebab kita nak standby untuk Ramadan. Jom. Geng, kita balik jalan lah ke hostel. Dia ambil lebih kurang 50 minit. Tapi best lah dengan weather macam ni, dengan view macam ni. We are in Istanbul kot. Sekarang ni pukul 3 jam lagi. Okey lah kot. Kalau jalan balik hostel ni, habis 1 jam kat situ. By the way, dekat Taksim Square, aku duduk jalan tadi, nampak ramai lah yang main approach nak jual perfume lah, minta sedekah lah, macam-macam. Nampak kena be careful lah. Aku sendiri pun dah simpan kamera aku kat dalam poket. Sebab apa? Kat situ dia sangat famous lah untuk orang buat scam, orang buat macam tourist trap semua tu. So jaga-jaga kat situ. Geng, aku dah balik ke hostel. Rehat dulu sementara nak beriftar. Iftar hari ni ada baik padu punya. Tunggu sat. Geng, dekat Istanbul ni salah satu iftar tradition yang sangat special adalah buat piknik iftar depan Masjid Biru dekat Sultan Ahmed Square. So hari ni macam biasalah kita pun akan buat benda ni. Apa nak tahu kan, kita buka dengan siapa kan? Piknik takkan seorang-seorang. Okey, kita piknik dengan adik-adik kita yang kita jumpa hari tu. Merhaba. Hai. Fine. Okey. Good. Daripada mai awal, daripada cop tempat kat kita. So, depa mai ambil aku. Inilah tempat kita nak set up kita punya spot. How are you? I'm fine. Daripada set up tempat kat situ, aku obat mereka tunggu sat noh. Aku pergi tandas, aku bohong mereka lah. Padahal aku nak belanja mereka. Kalau tidak, mesti mereka tak ambil duit dengan aku. Mesti mereka tak bagi aku beli apa-apa. Kita beli kofte kat mereka. Kita dah beli kofte. Disebabkan area turis memang mahal lah kat sini. Satu lebih kurang RM40. Ada 4 orang termasuk aku. Aku beli 4 lah, RM160 kat situ. Tapi honestly aku tak kisah. Sebab untuk kebaikan mereka ni, benda ni sangat kecil yang aku boleh buat kat mereka. Nampak macam orang duk tengah buat shooting news. Kena pula time kita piknik juga, cuaca sejuk gila, geng. Sangat sejuk. Banyak gila makanan kita. Ada pilau ayam, ada kofte, ada ayran, ada chicken soup, ada roti lagi. Allah senin rızan için oruç tuttu. Sen kabul et. Amin. Yes. Oh, okay. Your prayers. Dia pajang kita. First kena minum sup. Panas. Sup dia sangat panas. Oh, sedap. Sedap kalau cecah roti ni. Makan plov pula. Ada kacang kuda sini. Ini cebisan ayam. Bayağı doldurmuşlar çünkü. Okey lah, sedap. Benda ni macam nasi ayam lah. Letak cabai sikit, memang sedap. Mereka terkejut tengok aku makan cabai ni, jeruk ni. Mereka tak ambil langsung. Aku setiap sudu ambil satu cabai. Siap ambil mereka punya. Kita suka pedas. Wajib kena ada ayran. Orang main jual teh pula. Boboh lagi. Itulah geng, kami dah settle dah. Inilah vibe Ramadan yang travel mission nak tunjuk. Betul tak? Bangkit-bangkit dapat view ni. Buka puasa dengan background Masjid Biru ni.
Padu lah. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye. Sedih kak kan. Sekali lagi nak tinggalkan Istanbul kan. So tak tahu bila nak mai sini lagi. Lepas tu bila mai tu kita tak tahu lagi boleh jumpa balik ke tak kan. Situasi hidup sekarang ni mereka macam student. Nanti ke depan mai segi dah start kerja, dah kahwin, dah jadi busy semua kan. Tapi harap ukhuwah ni kekal lah. Sebab mereka ni memang sangat genuine. Macam adik-adik aku lah. Hopefully mereka mai Malaysia. Okay gang, tu je untuk hari ni. Aku balik rehat dulu. Okay, kita jumpa esok Ramadan keempat. Satu lagi kofta je kami tak boleh makan sebab penuh sangat tadi. So kofta tu yang aku punya, aku selalu lupa bawa balik, bagi dekat adik satu lagi yang tak mai hari ni. Okay, jom geng, tu je. Salam Ramadan geng. Hari ni hari last kita dekat Istanbul. So hari ni kita check out sini pukul 10.30. Bag kita semua dah siap dah untuk check out. Okay, daripada luggage storage, jadi kita tinggal bag kita kat sini dah siap packing semua. Sebab flight kita malam ni je. So last minute kita ada lagi benda kita nak buat. Okay, hari ni hujan sikit, rintik-rintik lah. Geng, kita dah sampai Turki. Tak sah lah kalau kita keluar Istanbul tanpa kena dia punya Turkish bath atau hamam kan. Okay, so ni lah tempat yang aku maksudkan, yang aku nak buat last minute ni. Tempat yang aku pilih ni Buyuk Hamam dekat Kasim Pasar. Mereka buka tahun 1533 geng. Punya lama hamam ni. Nampak kena travel lebih kurang 30 minit daripada hostel kita. Hello. Ya, hamam. Okay. Padu bila mereka bagi weh. Tempat check in. Bagi macam satu bilik tu. Siap ada kunci. Geng, apa mesti terfikir kan, dalam banyak-banyak hamam, siapa aku ambil hamam yang jauh daripada center. First of all, hamam ni sangat murah geng. Dia tak macam dekat center, dia kata at least 50 euros ke 80 euros ke, depends. Moment hampa dah mai sini, dah ambil bas masuk sini, hampa tak akan nampak seorang turis pun kat sini. Benda ni macam mana aku tahu? Time 2017, 9 tahun yang lepas. Uish, lama agak tu. Aku pernah mai sini. Masa tu RM50 je. Sekarang ni RM90 tapi masih sangat murah compare to center. Sebab sana 400, 500, ada yang mahal lagi. Betul tak? Hamam ni pun bukan hamam biasa-biasa hak duduk luar kampung apa. Hamam ni antara hamam yang terlama. Ditubuhkan pada 1533 geng. Sekarang ni kita tukar baju semua dan kita sedia untuk ambil kita punya relaxing Turkish massage hamam. Yang aku dah settle dah, alang-alang tak ada siapa ni, dia bagi aku rekod. Okey lah, aku tunjuk gambar tempat ni. Masuk-masuk ada tempat ni, tempat macam massage lah, mereka buat massage. Tapi sebelum tu kita kena masuk dalam lagi. Tempat ni sangat bersih geng. Dia haba penuh, sebab tu dia beruap sikit. Hampa kena masuk sauna ni dulu. Lebih kurang dalam 10 minit duduk dalam sauna. Okey. Habis sauna, keluar, pergi kat tempat tadi tu. Tempat ni. Kat sini hampa akan baring, dia akan buat scrubbing dulu. Lepas tu dia akan buat massage atas ni. Lepas tu dia akan suruh hampa duduk dekat sini dan dia akan mandikan hampa. Okey. Lepas mandi tu dia akan lapkan kita semua. Lepas tu dia ikat macam dia ikat kat kepala aku. Memang sangat-sangat otentik, sangat-sangat relaxing dan sangat sempoi lah boleh kata. Buat pun lelaki untuk lelaki, perempuan untuk perempuan. Orang yang buat pun mereka macam atuk kita, paklung kita, orang-orang macam tu lah. Dan tempat ni betul-betul local punya experience lah. Okay, jom keluar. Geng, kita dah settle geng. Kita pergi buat bayaran lah. 500. Aha. Thank you. Geng, ni lah Pak Long kita yang buat hamam kat kita tadi. Okay? Okay. Goodbye. Bye. Bye. Thank you. Cuma mereka ni BI mereka tak pandai lah. Tu je. Sebab mereka ni betul-betul tempat lokal. So tak turistik. Pandai-pandai cakap lah. Tu je. Okay. Bye. Bye. Lepas hamam, lepas semua settle, aku duduk
tu lebih kurang 1 jam setengah lah. Selama aku duduk kat situ, seriously seorang pun aku tak nampak orang putih mai ataupun turis mai. Semua yang mai sini adalah lokal. Macam contoh kalau hampa takut kan, jangan takut tau. Tempat ni dia macam lelaki akan massage untuk lelaki, perempuan untuk perempuan. Macam entrance ni yang kita masuk tadi ni, entrance untuk lelaki. Yang perempuan ni depa kata ada dekat belakang tu. So kira dari entrance pun dah dipisahkan. Jadi tak payah risaulah pasal privacy tu. Jom geng, kita masa ada lagi sebelum nak gerak ke airport. Apa? Jalan-jalan slow-slow. Okey. Jom. Area ni boleh kata sekarang ni dah maju sikit lah geng. Dulu masa aku mai 9 tahun lepas tu, macam kampung gila tempat ni. Masa tu tak ada lah kita buat vlog semua. So ada pun ada gambar sikit-sikit je. Tu pun handset biasa je dulu, student kan. Okey, kita balik ke hostel dulu. Bag kita ada kat situ lagi. Balik hostel ni 47 minit je. Ada masa. Jadi kita balik jalan je. Hujan pun tak hujan kan. Jom. Geng, kita dah balik ke area hostel. Sebelum kita balik, ada satu lagi benda kena buat. Aku ada lagi 1000 lira dekat tangan aku. Dia lebih kurang RM100 lah. Usually kalau duit macam ni aku simpan je bawa balik kan. Tapi Turki punya currency ni volatile lah. Dia macam tak ada value sangat. Takut dia drop value kau-kau. Jadi aku rasa better kita tukar balik duit balance ni ke USD untuk nak pakai dekat next destination. So jomlah, kita memang depan currency exchange. Let's go. Actually tukar lira pergi dolar balik pun dia rugi juga, tapi dia rugi sikit lah, macam maybe RM2, RM3 macam tu lah. Duit baki tu kita dapat dalam $20. Kat negara seterusnya kita boleh pakai pada $20 tu. Okay, jom pergi ke hostel lah. Ni kira duit ekstra lepas aku simpan bajet untuk buka puasa petang ni. Geng, ada dalam 2 jam lagi nak gerak pergi airport. Tapi tak apa, bag kita dah ambil dah. Kat hostel ni dia bagi kita duduk sampai pukul 5. So bolehlah relax-relax dulu tadi. Sambil tu main nak review sikit pasal hostel ni. Hostel ni memang hostel yang sangat convenient lah untuk travelling. Sebab benda ni betul-betul dekat center. Maksudnya duduk tengah-tengah Sultan Ahmed Square, which is like maybe 8 minit jalan. Dan sebelah sana Grand Bazaar, Spice Bazaar, semua lebih kurang 10 minit jalan. Cun. Lepas tu dari sini nak jalan pergi ambil ferry pun dalam maybe dalam 8 minit kot. Macam tu je lah. And bilik dia hampa tengok sangat convenient. Facility pun mantap. Ada rooftop kalau just nak lepak-lepak. And sini community friends pun baik. Maksudnya foreigner lain yang datang lah. Lalu my solo ni aku suka lepak dengan geng-geng hostel yang macam mai dari negara lain semua buat kawan. Cuma kali ni kita misi lain lah. Cuma certain thing kat sini, macam contoh air hampa kena beli kat hostel, tak disediakan. Lepas tu laundry apa mahal. Aktiviti hostel macam contoh tadi pun dia kata macam ada hammam hari ni pukul 5. Itu pun dia charge dalam €70. Mahal gila lah compare tu kita apa yang kita pi. Okay, itu je. Geng, dah 4.45. Aku rasa kalau gerak sekarang ni elok lah. Sebab apa? Perjalanan kita lebih kurang 1 jam 30 minit. So most probably lepas sampai airport tu kita kena buka puasa tang tu around pukul 5 macam tu. Sebelum tu kita kena beli something lah tang ni. Kalau kat airport mesti mahal punya. Bungkus something tang ni, lepas tu bawa balik sana, buka puasa kat airport. Macam tu lah nak buat. Sekarang ni tak hujan, tapi dia berangin sikit, sejuk tu, kena tutup telinga tu. Dekat dengan hotel kita, aku search dekat Google, dia kata ada tempat macam makanan nasi campur lah, kita boleh pilih dan murah sikit. Ni kedai dia. Macam banyak agak item dia. Padu lah, kita bungkus siap-siap. Which one is chicken? This one? Minta tapau, dia bagi benda ni. Tapau sendirilah. Macam biasalah, airan kena ambil belas Ramadan kat sini kan. Geng, kita dah bungkus makanan untuk buka puasa. Harga dia memang murah gila, 250 Turkish lira je. Kombin nasi, ayam, airan dengan ayak. Okay lah, not bad for Turki. Tambah-tambah dekat area center ni. Cuma layanan dia lah, campa minta bungkus ke apa, dia bagi Tupperware, suruh hampa buat sendirilah semua tu. Lepas tu masa bayar pun dia suruh cepat-cepat. Dia akan tunjuk muka, bayar lah cepat macam tu. Tak kisahlah, makanan murah. Okey, jom. Dah masuk dah. Mari kita akan ambil train dekat sini. Jom.
Geng, dah sampai ke Metro Station Airport. Apa ingat tak hari tu aku punya Istanbul card, ada orang bagi favor kat aku, dia bagi free kat aku. So aku rasa it's better kalau kita return balik favor ni dekat orang lain. Macam kita bagi kat orang lain lah. Yang nak beli kita bagi free je kat dia. Okay geng, finally kita dah jumpa orang yang betul lah untuk kita nak bagi balik. Orang dari negara kita, orang Malaysia. Abang dengan kakak ada kat sini. Betul, rezeki ni kak, ada orang lain bagi kat saya. So sekarang saya bagi kat kakak, nanti abang dengan kakak bagi kat orang lain. Okay, jumpa lagi ya. Okay, baik. Wah, jumpa orang Malaysia memang deserve lah. Okay, Syun. Dia konsep ni lebih kurang macam cerita pay it forward. Dia macam aku tolong hang tayar tolong aku balik. Hang tolong orang lain pula. Tu orang lain tolong orang lain pula. Macam tu lah. Airport dah sampai dah. Kita tengok lah macam mana proses check-in, macam mana semua tu. Ni dah 6.10. Flight kita 9.25. Usually dia akan buka 3 jam awal, 6.30 macam tu. Buka puasa 6.50. Kita tengok lah nak check-in dulu ke atau nak buka puasa dulu. Itu tak sempat tunjuk kalau nak pakai free wifi, antara register pakai nombor Malaysia hampa ataupun boleh ambil dekat kaunter ni free wifi. Orang duk beratok ni. Geng, untuk flight nak pergi next country ni kita dapat 23 kilo free lah luggage. Masa beli tiket tu, tiket paling murah tapi dia ada sekali dengan luggage, tapi dia tak ada hand luggage. Dia bagi macam personal items lah, beg kecil yang boleh letak bawah seat sahaja. So apa kita buat, aku ada beg kecil satu, aku letak benda-benda yang penting, laptop apa benda semua tu dalam beg tu. Beg hand carry ni aku check in lah. Okay, jom check in semua macam auto tu, tak ada orang kat situ. Geng, repacking dah siap dah. Okey, beg ni akan masuk dengan aku. Yang ni check in. Oh, ni macam auto gate Air Asia. Okey, tak apa. Ambil pasport lah. Kalau cabin baggage kena bayar, tapi check in baggage free. Pelik noh. Tapi nampak tengok. Personal item 4 kilo, yang ni 30 kilo. Boleh lah. Banyak sangat. So weight machine ada tepi ni je. So kita letak beg kita. Sangat ringan lah beg ni. 5 kilo. Aduh. Okey, dah print dah baggage tag. Kita lekat dekat beg kita. Lepas tu masukkan auto check in. Okay, kita masuklah auto gate. Okay, boleh send lah. That's it geng, dah check in. So dekat tepi tu dia keluar macam ni, macam machine receipt lah aku tengok. Okay, benda ni kita simpan. 20 minit lagi aku rasa kita masuk dalam lah. Geng, aku dah masuk sampai custom. Tu tanya mereka pasal makanan ni. Mereka kata mereka akan buang makanan ni lah. Kalau dekat custom tu, biasalah rules mereka kan, mana boleh buang masuk makanan. So aku abang tak apalah, aku keluar dulu. Lepas buka puasa baru aku masuk. Mereka kata okey. Okey lah, kita buat macam tu. Nak cari port kat sini untuk buka puasa ni memang payah gila geng. Kat airport ni tak ada macam ruangan untuk makan ke apa-apa. Sini macam ada tempat duduk, boleh try. Okay geng, kita dah ada port yang baik. Aku dah basuh tangan, semua dah siap dah. Tunggu nak buka je. Ada dalam 8 minit lagi. Tak dengar azan, tapi aku tengok orang sebelah aku dah makan dan time pun dah sampai dah. So kita pun makan lah. Oh lega geng, sebab tadi pergi sauna sekali. Memang dehydrated habis hari ni. Hari ni kita buka puasa airport je geng. Kita ada ayam, nasi ni dia macam chicken rice, cabai, lepas tu serbuk cili lagi. Okay, aku dah basuh tangan. Sekejap. Okay geng, minum airan. Aku beli juga airan hari ni sebab apa, kat negara-negara next yang kita nak pergi ni tak tahu ada culture minum airan ke tak. One last time dekat Istanbul. Geng, selesai sudah kembara Ramadan kita dekat Istanbul. Istanbul ni satu tempat yang sangat-sangat cantik, tapi aku nak abang apa, dia ni agak touristy, especially dekat city center dia. Sampai vibe Ramadan tu apa tak akan berapa feel dekat sini. Satu vibe yang ada tu iftar piknik lah petang-petang tu. Tapi kalau hampa keluar sikit daripada kawasan tumpuan pelancong, macam hampa pergi Asian side ke ataupun masuk pedalaman lagi, kat situ hampa boleh nampak lah fun side dia, yang Istanbul yang lebih tenang. Macam aku personally, aku sangat suka Asian side, Kadıköy tu. Kita dah lalui 4 Ramadan kat sini. So setiap hari satu pengalaman yang berbeza. Maksudnya aku iftar dekat tempat-tempat yang berbeza. Memang sangat-sangat berharga lah untuk aku pengalaman ni. Cuma momen yang paling berharga untuk aku untuk throughout this trip ni, bila jumpa adik 4 orang tu. Sangat close to my heart. Mereka ni betul-betul good souls lah. Destinasi seterusnya kat mana pula no? Aku simpan sebagai kejutan macam biasa. Hampa teka-teka sikit dan tunggu untuk next episode lah. Okay, teruskan menonton Travel Mission, bagi support padu
madu hampa macam hampa duk bagi sekarang ni. Okey, dan terima kasih banyak-banyak untuk segala support hampa dalam bentuk tengok video, bentuk like, bentuk share, bentuk komen, semua aku hargai, sangat menghargai dan aku rasa sangat bersyukur. Itu je untuk kali ni. Jumpa hampa di Kembara Ramadan di negara yang seterusnya. Jom je.